doa dan harapan yang terakhir daripada Nabi Yusuf kepada Allah setelah Allah mengangkat darjat beliau, setelah Allah memberikan nikmat kepada beliau, setelah Allah menyelamatkan beliau daripada segala tipu muslihat yang dilakukan kepadanya. Dan sikap yang diambil oleh Nabi Yusuf terhadap orang-orang yang menyakitinya, terhadap orang-orang yang ingin membunuh kepadanya, bila ada ruang untuk memaafkan, maka mengambil sikap maaf itulah yang menjadi kemuliaan bagi seseorang. Bukanlah seorang itu akan jatuh rendah bila memaafkan kepada orang yang melukai atau menyakiti kepadanya. Justru memaafkan itu menambahkan izzah bagi seseorang. Baginda Rasulullah bersabda, tidaklah bertambah kepada seseorang yang memberi maaf kepada orang lain, melainkan ia bertambah izzah, bertambah mulia. Disebabkan oleh kerana memaafkan orang itu adalah bahagian daripada sifat Allah Subhanahu wa taala. Allah mampu menyikapi kepada orang yang bersalah kepada Allah untuk menghukum, untuk menyeksa. Tetapi bila hamba itu memohon maaf kepada Allah, justru dimaafkan di saat Allah mampu untuk menghukum. Maka bila hamba menyikapi kepada hamba yang lain yang bersalah kepadanya dengan meniru sifatnya Allah, memaafkan di saat dirinya mampu membalas, hatta pun tidak mampu membalas, maka memaafkan itu justru akan menambahkan izzah bagi seseorang tersebut. Jangan percaya dengan tipu muslihat iblis ketika membisikkan kepada seseorang, kalau kamu kasih maaf, dia akan ulang balik apa yang dia buat. Jangan mendengar tipu muslihat daripada syaitan dengan mengatakan kalau kamu maafkan, kamu nampak kalah kepada dia. Ambillah daripada nasihat Rasulullah yang mengatakan tidaklah seseorang itu memaafkan orang lain, melainkan ia akan bertambah izzah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Cukup menjadi contoh bagi kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau mampu untuk menghukum kepada orang yang bersalah kepada beliau, yang mengusir beliau, yang memerangi beliau. Saat Fathu Makkah, baginda Rasulullah bertanya kepada kaum musyrikin yang ada di hadapan baginda Rasulullah waktu itu adalah orang-orang yang terlibat dalam pengusiran Nabi, dalam memerangi kepada Nabi. Katanya, "Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum?" Apa agaknya kamu sangka, kamu fikir apa yang aku nak buat kepada kamu? Kata baginda Rasulullah, mereka mengatakan, "Kun akhun karim wa ibnu akhin karim." Jadilah kamu orang yang baik untuk bersikap kepada kami. Katanya, "Idhabu fa antum tulaqa." Pergilah kamu, aku maafkan kamu semua. La dipaksa masuk Islam, wala dihukum karena dia kafir. Dimaafkan dalam kekufurannya, dimaafkan dalam pegangan syiriknya, tetap dimaafkan oleh Nabi SAW di saat beliau mampu untuk menghukum kepada mereka. Idhabu fa antum tulaqa. Pergilah kamu, aku maafkan kamu semua. Adakah kurang darjat Nabi? Wallahi bertambah izzah dengan memaafkan kepada orang lain. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin." Ambillah sifat maaf, ajaklah orang berbuat kebaikan, dan berpalinglah kamu daripada orang-orang yang jahil. Demikian sikap Nabi Yusuf mengatakan kepada adik-beradiknya, "La tathriba 'alaikumul yawm, yaghfirullahu lakum." Tak ada salah bagimu saat ini, tak ada kesilapan bagimu, aku maafkan kamu semua. Di saat beliau memegang kuasa, di saat beliau memegang kekuatan, beliau boleh arahkan pengawal-pengawalnya untuk hukum kepada adik-beradiknya yang ingin membunuh awalnya kepada Nabi Yusuf. Katanya, "La tathriba 'alaikumul yawm." Kalimat la tathrib itu bukan hanya bukan hanya memaafkan, tetapi tiada lagi dosa bagi kamu, tiada lagi salah kepada kamu. Yakni tak dianggap itu kesalahan. Bukan hanya dimaafkan dengan mengakui kesalahan, bahkan kesalahannya pun dilupakan oleh Nabi Yusuf terhadap adik-beradiknya. Hadza sikap seorang menyikapi kepada orang yang bersalah
memaafkan dan melupakan. Perintah Allah dalam Quran, wa'fu wasfahu. Maafkan, lupakan kesalahan orang. Memang tidak mudah, tetapi itulah yang perlu untuk diambil sebagai seorang mukmin.